أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. Sudah Allah Al Azim. wal Maghrib dan Allah Jualah yang memiliki Timur dan Barat. Fa'in nama Tuhanu, fa'samawajullah. Maka sahaja kamu arahkan diri, ke sebelah untuk, untuk menghadap Allah, maka di situlah arah yang diridhai Allah. Inna Allah wa ta'ala alim sesungguhnya Allah amat luas rahmatnya dan lipat kurnianya lagi sentiasa mengetahui. Sambungan kepada ayat sebelum ini yang menyatakan penganut berbagai-bagai agama ini menuduh satu sama lain sebagai tidak uh, mempunyai pakai uh, akidah yang betul. Nasara menuduh Yahudi sebagai akidah yang tidak betul, Yahudi menuduh demikian juga, musyrikin pun menuduh macam itu juga. Dan semua sekali nya, semua sekali itu berpendapat menuduh bahawa Islam juga salah. Islam juga tidak mempunyai akidah apa-apa. Sekalipun -apa. mereka mempunyai, mempunyai arah kedelak, mempunyai tapi tak tepat betul. Mereka antara selain daripada akidah, mereka turut mempertikaikan soal kiblat. Kiblat Dulu umat Islam sebelum daripada berkiblatkan uh, Baitullah, mereka berkiblatkan Baitul Maqdis. Kemudian turun ayat Tawalli wajhaka syatral masjidil haram Adablah kiblat ke arah masjidil haram Yahudi mempertikaikan Macam mana beribadat macam tu? Ibadat mengadak ke baitul haram Jarah Nabi-Nabi dahulu pun mengadak ke baitul, baitul maqdis Dan Nabi Muhammad juga mengadak ke baitul maqdis Mula-mula berhijrah ke Madinah selama 16 bulan Tapi berhijrah bila, bila selepas itu menghadap pula ke Kaabah. Ini ini tak betul. Mereka mempertikaikan. Ayat turun, ayat turun untuk menyatakan soal ini kecil. Soal mana? Soal arah kiblat bukan perkara dasar. Sebabnya timur barat semuanya milik Allah. Walillahil masyriq wal maghrib aina ma Semuanya itu milik Allah. Mereka tak patut mempertikaikan perkara ini. Perkara ini. Ini menunjukkan menunjukkan bahawa apa yang mereka pertikai itu sebenarnya ada sesuatu yang mereka sembunyi di sebaliknya. Di sembunyinya seperti kita selalu sebutkan kepentingan. Mereka ada kepentingan. Apabila agama mereka saja yang betul, maka mereka boleh mengekalkan kedudukan mereka sebagai pemimpin. Kepimpinan mereka kuat, teguh. Sedangkan mereka dengan sebab kedatangan Islam, seolah-olah mereka tercabar Tercabar bagaimana mereka untuk mempertahankannya. Untuk mempertahankannya, kuasa agama mesti berada pada tangan mereka. Kuasa agama. Bagaimana untuk mengekalkan kuasa agama pada tangan mereka, cari kelemahan-kelemahan yang ada pada agama lain, terutama Nasara, uh, Kristian dan Islam, bagi pihak Yahudi. Demikian juga bagi Nasara. Cari kelemahan pada Yahudi. Cari kelemahan pada Islam. Untuk mengekalkan kepimpinan agama. Dahulu dan bila-bila pun Bila-bila pun Kekuasaan boleh kekal apabila mereka menguasai agama Apabila kekuasaan agama Kawan agama tidak wujud Maka seorang -orang kepimpinan itu tergugat Jadi inilah yang ada Rahsianya Maka mereka mempertikaikan Islam Dan lawan dalam soal-soal akidah Allah menjawab dalam ayat ini macam mana walillahil masyriqu wal kepunyaan Allah dua timur dan barat jadi jangan pertikai perkara ini timur dan barat bukan kepunyaan kamu bukan kepunyaan manusia tapi kepunyaan kepunyaan Allah Subhanahu wa taala begitu kemudiannya kalangan ulama kita ada dua pandangan Pertama menyatakan ayat ini mansuh yang kedua menyatakan ayat ini tetap tidak masuk. Tidak masuk yang ini, yang tidak masuk ni muskam. Kalau kita baginya ayat dari sudut ini, kita sebutnya ayat masuk dan satu lagi nya ayat muskam. Muskam ni tetap hukumnya yang dipakai, dipakai diamalkan sampai pada hari ini. Jadi setengah ulama tak suka sebut ayat ada ayat nasah masuk ini tak suka. Semua ayat tidak nasah. Tapi penggunaannya itu mesti pada tempat masing-masing pada tempat dan untuk menyesuaikan tempat itu tunggulah kepada kepada hidayat kepada taufik yang Tuhan buka kadang-kadang kita tak faham hari ini besok kita faham kemudian hingga seterusnya kita dapat sesuaikan ayat itu di mana tempat duduk yang sesuai baginya Setengah ulama yang menyatakan ayat ini mansuh, ayat mansuh yakni dia dipakai sebelum daripada turun ayat yang mewajibkan kebelakang. Haraf Maknanya sebelum daripada ayat ni tu ayat menurut turun wajib menghadap ke arah Baitullah pada ketika itu ataupun ada satu ketika satu peringkatnya boleh menghadap mana-mana saja. Masrid boleh, maghrib boleh, timur boleh, barat boleh. Yang pentingnya bukan arah itu yang menjadi yang disembah, bukan hala itu yang disembah, tetapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang disembah. Jadi dengan itu tidak bermasalah katanya maknanya bagi mereka yang katakan mansukh ini mereka bahagikan masa ayat ini sudah tidak dipakai lagi setelah turun ayat wa wali syatral masjidil haram setengah ulama menyatakan mansukh mansukh setengahnya menyatakan tidak mansukh tidak mansuh artinya ayat ini dipakai sekarang pun dipakai juga tapi tempatnya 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 ialah ialah semayang siapa semayang orang yang tak boleh mengadap kebelak. Misalnya dia sakit. Dia sakit. Jadi oleh kerana dia sakit dia boleh menghadap ke mana-mana saja ya dia rasanya dia duduk. Nak menghadap ke belakang, nak menghadap ke belakang macam mana orang lumpuh. misalnya akal saja yang ada tetapi segala-galanya badannya tak boleh lagi bagi haknya walillahil masyriq wal maghrib. Bagi walillahil masyriq wal maghrib kepunyaan Allah jua masyriq dan maghrib fa aina ma tuallu fa sama wajhullah. Ya orang sakit. Setengah ulama menyatakan ayat ini diturunkan kepada adab siapa diturun kepada kepada uh, diturun mengenai usmai oh, sunat dalam perjalanan sunat dalam perjalanan nabi kita sallallahu alaihi wasallam semaya sunat di atas kenderaan dalam perjalanannya dan dia tidak kira kiblat haituma tawajja ka ke, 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 ke hala mana kenderaannya mengadap ngadap Allahu akbar jalan Jalan Nak tekak kiblat ke macam mana atas kenderaan Pasal apa Nabi tak turun ke bawah ha, Itulah sebabnya Nabi tak turun ke bawah itu maknanya boleh semaya di atas keneraan. kenderaan Kenderaan tu ada kebelak ke? ke? Tidak lah Kita semaya sama kenderaan atas tapi api Atas kenderaan ke misalnya Ataupun mana-mana ya? -mana semaya sunat Semaya sunat katanya Bolehkah semaya sunat? Sebab sunat, itulah dia Ayat ni sesetengah ulama menyatakan turun bagi pihak itu Tetapi sesetengahnya menyatakan Syarat semuanya sunat di atas kemerahan ini Dengan membiarkan hala kebelak itu Hendaklah musafir itu Syafiq kata uh, Musafir itu lebih daripada uh, darah. Jumhur ulama menyatakan Menyatakan Saraknya Lebih daripada 89 km Jarak ni jarak semangat kosar Kalau dalam sapi kita jauh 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 ni Jauh ni berapa? 89 km Jauh dah lah dulu Tapi sekarang ni 89 km ni Aku pergi, pergi minum kopi, minum teh je Pergi makan nasi lemak Itu je 89 Dekat dekat perjalanan unta dahulu dah dikira semaya ni boleh jamak kasar boleh kasar semaya 89 adalah beza sikitnya 89 87 antara 80 hingga 90 pokoknya <coughs> Baru boleh semayang sunat di atas kenderaan tanpa mengadap kebelak Tanpa mengadap kebelak ni maknanya ikut arah kebelak, ikut arah kenderaan itu pergi Arah kenderaan perginya dia ikut arah lebuh raya Lebuh raya ke mana kot tu lah dia perginya Semuanya sunat Lebih daripada 89 km Syafi'i kata itu saraknya Syafi'i kata tak ada sarak Semuanya sunat tak ada sarak Sarak lebih sarak 89 km tu tak ada Tidak jadi maknanya boleh sajalah Semuanya sunat kita nak semai sunat atas kena apa kita tidak atas kena apa kita tak semai sunat tidak rajin mana dia nanti nak atas semai sunat atas neraka apa nak semayang jadi jadi ini satu perkara juga orang katanya ilmu ini kita sekarang berada pada zaman muda Duduk sama payah, zaman sekarang ni mudah pergi ke mana sekalipun mestinya ada ada surau ada masjid di rumah raya mana sekalipun mesti ada surau masjid ini pejabat kerajaan mana sekalipun mesti ada surau kadang-kadangnya kadang-kadang satu satu bangunan itu berpuluh-puluh surau jadi ganjil jika ada orang semayang sunat di atas kenaan, atau, atau sambil-sambil mandu bersokak Semayang sunat misalnya Kita rasa ganjil sikit Sebabnya dunia sudah bertukar Berubah sekarang Sekarang sudah berubah Jadi dengan itu Saya rasa biarlah Iman Sopi'i kata Tak syarat 89 km pun Walaupun tak syarat Tetapi kita mesti Dehak kenyataan kita berada Jadi kenyataan kita tidak memerlukan semayang begitu Tak semayang Pasal apa kita nak susah-susah tu daripada seneraan, tak semaya sunnah atas seneraan, tak berjalan semaya sunnah dan tak boleh terima gitu. Tapi hukumnya begitulah Hukum ini tetap berada di mana-mana pun Semayah sunat Untuk hak semayah sunat Tapi kita boleh pakai jawapannya Bagi orang yang lemah Orang yang lemah macam mana Dia tidak boleh semayah sunat Tak boleh semayah menghadap kebelak Seperti mana adanya Kerana dia sakit Saya sebut tadi Kerana dia takut umpamanya. Ataupun sekurang-kurangnya kita katanya Kerana dia jahil Tak boleh nak semayah menghadap ke arah kebelak tak, tahu ke belak mana Baru masuk Islam pagi tak adi, baru Orang nampak semayang, semayang dia ni Ya, jalan, boleh Walillahil al-masyriq wal dan kepunyaan Allah dua masyriq dan maghrib. Ini membenarkan membenarkan dulu dulu kita tak boleh sebut dunia ni bulat, bumi bulat. Tak boleh. Pasal apa? Bumi terhampar. Bila disebut bumi bulat, bumi bulat ini bersalahan dengan Quran. Salah kesalahan kata mereka. Kata sesetera. Zaman dulu orang tak mengaji falak. Sekarang kalau orang mengaji falak ni, orang katanya mengadap mana-mana pun pi tang juga. Tak tu juga mengadap ke timur ke barat pun mesti juga ke Kaabah. Itu sebab apa? Sebab dunia bulat. Dunia bulat. Quran lebih dulu cakap sesuatu itu. Perkara itu Quran lebih dahulu bercakap Maknanya anda mengadaplah ke mana-mana pun Oleh kerana dunia ini bulat Mestinya syatran masjid dan haram juga Sebab bulat itu Katanya begitu Jadi kalau begitunya Quran lebih awal bercakap pasal perkara ini Cuma seperti yang kita sebutkan tadilah Ilmu, kekurangan ilmu itu menjadikan kita nanti dulu Kalau kita tak faham sesuatu Hadis ke Quran ke tak faham Kita kata nanti dulu Jangan cepat untuk nak tahu lah Ini tak betul, ini tak betul lah Ada ini tak betul, tak betul Banyaklah yang tak betulnya Tak betul tapi tak nampak Yang kita ni terlalu singkat ilmu Ilmu Allah Subhanahu wa taala terlalu luas. Jadi dengan itu walillahil masyriq wal membuka satu ruang sebenarnya untuk melihat bahawa dunia ini, dunia ini, bumi ini, bumi ini bulat, syak. Bentuknya tidaklah seperti mana terhamparnya tika misalnya tidak seperti itu. Walillahil masyriq wal maghrib fa aina ma tuwallu Bolehkah seorang itu Ha, satu lagi ulama' kita bincang Ulama' bincang, macam mana Seorang yang tersalah menghadap kiblat Bagaimana Belum semayang, dulu duduk dalam hutan Tak tahu arah kiblat mana Tak ada, Allahu Akbar Rasanya arah ni dah Selepas dia berhasmat, ternyata kiblatnya salah Bagaimana Bagaimana Imam Syafi'i kata Dia tak cukup syarat, dia kena ulangi syaratnya itu tak sah salatnya tadi sebab syaratnya tak cukup mengada kebelak salah satu daripadanya jadi jumhur ulama menyatakan sunat ulangi salatnya sudah betul kerana pada waktu sebelum takbir dia sudah berijtihad dia sudah cari jalan dia sudah berusaha untuk menentukan arah kiblat yakni semayangnya pada ketika itu sah hanya sunat saja diulangi Imam kata tidak Pasal sebelah itu sah e, Semayang sah tadi sebelum dia, tahu Sebelum dia tahu Sekarang dia tahu bahawa semayang itu salah ha, Kalau semayang dia salah Maka dia hendaklah ulangi Pada waktunya lah pada waktunya. Kalau sudah terlepas waktunya Asal Sudah terlepas waktunya dah habis dah Sudah habis Sudah habis itu maknanya macam mana Tak wajib ulangi Kita semayang subuh kita katakanlah subuh pada subuh ni. subuh. Semayang tadi kita niatnya imam kita sah semayang. Semayang. So, imam pun dia tak ada tak, tak tahu juga dia tu tak semayang. Tiba-tibanya lepas semayang tu imam tu sedar dia tak fahami lagi. Mana wajib lah Kita katanya macam tu Mana yang semuanya tu Tasrafi imam tu rajanya Kita dah tak ada Kita dah selesai Tapi dah, dah Selepas pada, waktu Ulangi kau tidak Sebab waktunya sudah selesai Jadi begitulah Ha Ngadak kebelak ini pun Selepas daripada Masih dalam waktunya Kita mengetahui bahawa salah itu salah Kebelaknya salah Wajib diulangi Wajib diulangi tapi jika selepas itu, maka kira tak, tak, tak ulangi lagi lah. Karena tak pasal apa? Pasalnya dah sudah selesai waktunya. Jawabnya sudah selesai waktu. Dan lagi pun ayat ni menyatakan ainama tuallu fasamma wajhullah ke mana saja anda hadap maka di sanalah wajah Allah. Saya rasa sedap situ pegangnya. Mana-mana pun kita pun menghadap sebelah arah lain tadi pun tak ada sebarang kepentingan tak ada apa-apa. Jadi oleh kerana itu, oleh kerana itu kita katakan bahawa pulanya ada ada sandaran-sandaran yang menyatakan salat sunat boleh, orang yang lemah boleh. Atau kelemahannya ialah jahil tentang arah sebelah itu. Sama juga orang takut, sama juga dengan orang sakit, orang jahil pun kadang-kadang dia lebih berat daripada orang sakit lagi. Sakit jahil ni lebih berat daripada sakit tinggal. Hak sebenarnya. Jadi oleh kerana itulah maka kita katanya bolehlah. Inna Allah wasi'un alim Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala Amat luas amat luas yakni rahmatnya limpah kurnianya alim sangat-sangat mengetahui dalam perkara ini jadi oleh kerana itu Yahudi dan Nasara tak usah pertikai kala soal akidah ini nak mempersalahkan orang lain ya pentingnya kamu balik balik ikut Taurat Taurat kata Nabi Muhammad akan lahir dengan segala sifat-sifat yang ada balik sajalah kembali kepada ajaran Taurat yakni ikut Nabi akhir zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemudian seterusnya waqalu tasallallahu alaihi